Wak Kang, performance artist. Jihan, pemain angklung untuk Kicau Bilau. Mulu, visual artist. Irfan, pemain muzik untuk Kicau Bilau. Nama Nusantrik ni dia terdiri daripada Nusantara dan Eksentrik. Ini satu projek kolaborasi bersama artis-artis independen yang lokal dari pelbagai cabang seni yang menerapkan sedikit sebanyak elemen tradisional dan kebudayaan dalam bentuk kontemporari. Rasa untuk tour Europe ni dah ada lama, especially lepas performance dekat Goya Budapest masa tahun 2018. Jadi tour ni dia berlaku sebab mula-mula jumpa tiket murah ke Athens, Greece. Lepas tu fikir alang-alang nak ke sana tu, kita plan untuk perform dan tour Europe. Kita nak pergi, lepas tu terus explore banyak lagi negara-negara lain, space-space lain, jumpa orang baru. Macam aku sendiri, aku suka explore benda baru lah. So aku sangat open dengan collaboration lah. Diorang punya muzik dengan apa yang aku buat pun ada relate. Dia lebih ke Nusantara. Aku lukis pun more to tribal juga. Masa mula diajak tu semacam satu doa yang dimakbulkan. Pasal impian ni ada pernah lah tersebut macam kita akan buat satu performance di luar negara, di Eropah. Wow, so aku fikirkan benda-benda yang macam best. Dia akan jadi satu keterujaan yang maksima bagi aku lah. Plannya nak sampai sana je dulu. Berapa hari nak tour tu tak pernah set. Plan kita adalah kita nak buat satu network untuk orang lain yang nak tour. But at the same time ada orang lain yang dah pernah tour sebelum kita. Contohnya macam Alena. Kita tahu dia pernah perform dekat Rome. Kita pun contact Alena dan Alena bagi nombor telefon orang yang dia kenal dekat sana untuk memudahkan kita punya planning lah. Kita fokus untuk main dekat ibu-ibu kota macam Athens, Rome, London, Istanbul dan lain-lain lah. Bila stay dekat satu tempat, kita make sure stay lama sikit. So dapat engage dengan masyarakat setempat, build relationship, boleh collaborate, buka lagi banyak pintu kepada show dan invitation lah. Once dah tahu, okay, confirm kita akan pergi Athens, aku terus search art spaces in Athens, artist residencies in Athens. Google je benda-benda ni sebab ada banyak gila website yang mengumpulkan list of artist residencies, list of music space, list of galleries. Kalau boleh, tak nak pakai booking agent. Sebab nak bagi jadual lagi fleksibel dan boleh rasakan joy of buat benda DIY lah. Dan memandangkan Nusantrik ni multidisciplinary, lagi dipermudahkan lah untuk buat show dekat art space yang bukan macam music venue, macam gallery and so on. Kita orang pilih musim sejuk ni sebab dia mencabar. Show banyak yang boleh dibuat indoor sahaja, plus showcase Nusantrik ni dia create atmosphere yang warm kan, so dapat bertindak macam heater untuk mereka yang kesejukan. Tapi tu semua tipu je sebab sebenarnya memang nak winter dan snow, tapi pilih untuk start dengan autumn lah. Sebab utama dia sebab ni lah, nak salji, nak sejuk. Kita panas sepanjang tahun kat sini. Kita pun pergi dah hujung autumn sebenarnya. Dah nak transition ke winter. Sebab bila kita pergi ke satu musim yang transitioning, badan tak terkejut. Kita tak rasa macam daripada 30 Celsius tiba-tiba pergi ke -2, -1 kan. Risau dekat situ maybe lah ada sikit yang kita tak dapat nak kumpul duit sangat dekat sana. Tapi in the end semua okey. Bila dah sampai tu dah, kalau ada risau-risau tu dah lupa dah seronok. Keraguan tu aku ada rasa sikit keraguan lah. Badan kau ni dah ready ke untuk nak adapt dengan cuaca di sana kan? Ini duit ada tak? So benda-benda tu bermain di fikiran aku dan ianya harus diselesaikan lah kan? Aku setuju untuk join kolaborasi ni sebab keakraban daripada persahabatan. Kita dah kenal antara satu sama lain dan pernah bekerjasama dalam band Panglima, Wak Kang dengan Irfan. Keterujaan tu membuatkan rasa setuju tu lagi kuat. Pasal Eropah kan, tak pernah pergi ke Eropah. Musim salji asyik kat TV je yang kita nampak. So kita tak tahu macam mana musim salji yang sebenar. Sebelum beli tiket, cuma 2 je show yang confirm. Satu ada dekat Athens, satu lagi dekat Budapest. Yang kat Athens jumpa random dekat Google. A-Dash ni is the only one yang boleh confirmkan hari nak perform tu bila. Dan in fact sebenarnya kita dah set dengan dia performance pada bulan September. Tu dah lock, tengok balik tiket untuk September dah mahal.
Disebabkan kita ni orang yang tak adalah berduit sangat, so kita minta untuk postpone performance dekat A-Dash tu daripada September ke Oktober. Yang kat Budapest tu pula sebab Kicau Bilau dah pernah perform tahun 2018. Jadi dia pun dah bagi tahu, the next time you come, let me know, I can arrange another event for you. So kita bagi tahu Marcy, nama orang yang kita contact tu. Marcy arrangekan performance tu bila apa semua, dan itulah dia. Beberapa minggu sebelum bertolak, dapat confirm lagi satu show kat Athens. Pasal bajet dia kelakar sikit lah. Mula-mula ada yang dengar plan ni, dia nak menaja sebab kononnya selari dengan arah dia yang sekarang. Dia rasa benda ni resonant ataupun selari dengan perjuangan dia. Sebab tu yang dia nak sponsor kita. Kita pergi juga meeting dengan dia, jumpa dengan dia. Dia cakap dia akan sponsor kita. Waktu tu dia cakap dia ada that amount of money untuk support kita pergi. Flight ticket lah, tempat penginapan. Dia nak sponsor kita punya kostum sekali untuk pergi kat sana. Kita percaya sebab dia kenalan yang ada reputation dalam scene. Aku sendiri personally dah kenal bertahun. Nak apply geran lain, dia kata jangan. Tak payah, kan tak payah nak apply untuk mana-mana grant. Pendek cerita, last minute baru sense yang ni semua cerita fiction. Application untuk mobility grant macam cendana semua dah tutup. Tapi tak apa, memang dah sebut ada funding ke tak ada funding, benda ni tetap kena jalan. Silap daripada side kita juga, sebab bila dah tahu benda besar macam tu tak ada hitam putih, patutnya kita realise benda tu lagi awal. Masa gerak tu kita tak ada fund. Duit yang ada pun mostly memang within 3-4 bulan sebelum gerak masing-masing baru start kumpul. So we have a very limited fund untuk digunakan masa kat sana. Sampai satu masa Mulo pula bagi tahu IRDA ada buka mobility grant. Tapi syarat dia Mulo kena gerak lambat sikit sebab dia kena jadi wakil untuk pitch nanti. Kat situ kita orang fikir kalau dapat, baguslah, anggap dia sekadar bonus. Time tu macam dorang dah beli tiket awal sebab ada sale kan, beli tiket dulu. Dorang gerak bulan 10, so aku terpaksa kena stay untuk pitch. Aku buat saving lah setengah tahun time sebelum nak pergi tu. Sebab time tu aku baru tahu yang sponsor tu tak ada pun kan. Kira last minute juga tahu yang last kena pakai duit sendiri lah. Aku memang buat lah apa-apa job yang ada. So aku buat mural, design. Time tu aku ada join art market juga. Aku pergi Cambodia lah. So waktu tu kerja dekat KL, Mimi cakap, kau nak tak Kang untuk kerja jadi gallery sitter? Aku macam terpinga-pinga, gallery sitter ni buat apa kan? So they just sit there and bagi tahu ni gambar apa, ni untuk event apa acara dia, apa tema dia. Dah balik ke Johor, lepas dah habis job tu apa benda semua, Mimi cakap, Wak Kang, kau free tak untuk last job kan, later sebelum kau pergi ni, ada satu lagi untuk maintenance. Boleh ke tak niat, tapi ini job sapu je lah. So aku pergilah ke KL, balik hari. Besoknya terus kita gerak pergi KL balik untuk naik flight ke Singapore, dan baru ke Athens. Persediaan sebelum bertolak, kita light packing. Bawa coat, selai je cukup coat luar tu. So kita save space dalam bag. Aku banyak pinjam barang lah dengan Mimi. Mimi bagi pinjam dia punya t-shirt lengan panjang, dia punya snow cap, dia punya scarf. Angklung of course, sebab angklung benda yang susah nak pinjam kat sana. Ifan tak bawa gitar, which is fine sebab almost semua musician lah senang cerita ada gitar, dan kita senang nak cari, okey siapa ada gitar kita nak pinjam, boleh ke tak. Angklung tu setiap bilah kita bungkus dengan baju, kain, tuala, masuk dalam check baggage 20 kilo lah. Yang lain semua hand carry. Jihan dengan Wak bawa luggage, aku bawa portable amp. Portable amp tu bagus sebab kita boleh buat street performance dan dia jadi backup setup kat tempat yang tak ada PA system. Perasaan masa nak gerak, masa naik bas pertama dari Johor ke KL, macam budak sekolah yang pertama kali nak ikut rombongan. Pada masa yang sama rasa macam sayu, macam memang ready untuk tak balik terus. Kita open untuk possibility tu lah. Sebab uncertain apa yang akan berlaku bila dah sampai kat sana, berapa lama kita boleh survive dan sebagainya. So once kau naik bas gerak, maknanya benda ni tengah berlaku. Baru macam
wow, 3-4 bulan sebelum ni dia mengejutkan lah yang kita ada that willingness to buat kerja ekstra semata-mata untuk dapat buat trip ni. Masa nak gerak tu perasaan dia memang first excited lah. Ui, Eropah weh. Dia macam kau sepak 2-3 kali muka kau macam it's real. So looking forward for everything. Adalah rasa hibur sikit lah sebab nak tinggalkan keluarga kan. Especially arwah ayah waktu tu tengah sakit kan. Stroke waktu tu. So